Ujar beliau, Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN dilantik sebagai penyedia latihan keibubapaan berdaftar kepada majikan sektor swasta untuk tempoh 3 tahun mulai 9 Julai lalu. HRDF telah bersetuju membiayai 500 orang pekerja swasta terawal yang menghadiri kursus keibubapaan LPPKN pada tahun ini dengan nilai yang berjumlah RM62,500. Ini merupakan projek rintis permulaan kerjasama di antara HRDF dan LPPKN. Ianya layak ditawarkan kepada syarikat yang berdaftar dengan HRDF sahaja. Saya difahamkan buat masa ini jumlah syarikat yang telah berdaftar adalah 27,000 syarikat. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan Forum Keibubapaan Kreatif mendepani cabaran alaf baru sempena sambutan Hari Ibu Bapa Peringkat Kebangsaan 2019 di Universiti Putra Malaysia. Tambah beliau, kursus itu diwujudkan bertujuan meningkatkan kemahiran keibubapaan dalam kalangan pekerja yang terbabit, terutama mendepani cabaran dunia cyber yang turut memberi kesan kepada anak. Dalam masa sama, Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyeru ibu bapa supaya menjadi kreatif dalam mendidik anak alaf baru yang cenderung kepada teknologi tanpa sempadan.